Mattia. Eh, blau. Mau berkacak kali ya? Kacak kali ya? Inang lu ah. Kala, kalanya kacak. Hidup apa? Hidup apa? Hidup. Kayak ikut nak. Biasa haruan ni. Biasa haruan nak parit moong dulu. Putih biasa aja. Putih coklat. Mati ya. Mati dah siko. Tira buku ah. Hidup mati. Tira. Buang eh.